Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Wan Muhammad Faris dalam 15 minit MMTV edisi 2 Julai 2025. Kita ke berita utama. Keputusan tiada tindakan lanjut NFA mengenai insiden letupan pipe gas di Putra Heights yang diumumkan kemarin sangat sukar diterima oleh penduduk sehingga mereka menuntut agar kajian terperinci dapat dilakukan oleh pihak berwajib. Menurut penduduk mereka mempersoalkan mengenai laporan tersebut yang menyatakan tiada unsur sabotaj, kecuaian atau pelanggaran garis panduan dalam kerja pembinaan yang berlaku berhampiran kawasan letupan dalam kejadian pada 1 April itu. Pertubuhan kebajikan penduduk Kampung Kuala Sungai Baru KKSB tidak berpuas hati dengan insiden berkenaan dan mendesak siasatan disemak semula secara telus oleh penyiasat bebas. Pertubuhan itu menuntut penubuhan suruhan jaya siasatan bebas serta pendedahan penuh hasil siasatan teknikal dan forensik selain perlindungan undang-undang kepada saksi dan mangsa. Dua daripada tiga beranak yang ditemukan mati dalam keadaan mayat mereput di sebuah rumah di Taman Bukit Kristal Seremban petang semalam disahkan sebagai pesakit mental. Ketua Polis Daerah Seremban Assistant Commissioner Muhammad Hatta Cik Din berkata, mayat tiga beranak yang merupakan seorang lelaki dewasa berusia 61 tahun, wanita 59 tahun dan seorang remaja lelaki berusia 30 tahun ditemukan dalam bilik tidur rumah berkenaan. Hasil pemeriksaan mendapati mangsa wanita dan, dan remaja lelaki tersebut memiliki kad OKU kategori mental. Beliau menambah hanya mayat anak lelaki mempunyai kesan torihan di lengan kanan manakala mayat wanita dan lelaki tersebut tidak menunjukkan sebarang kecederaan mencurigakan sehingga tengah hari tadi masih tiada waris tampil untuk menuntut ketiga-tiga mayat. Sementara itu seorang jiran memaklumkan keluarga itu telah menyewa di situ sejak 4 tahun yang lalu dan sering berkelakuan pelik. Kali terakhir mereka dilihat ialah pada pagi Sabtu lalu sebelum dia menghubungi pihak polis setelah terhidu bau busuk dari kediaman tersebut. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM telah memulakan siasatan sama ada wujud unsur rasuah dan penyelewengan berhubung pembinaan MyKios yang dilaksanakan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. Ini adalah selepas kecaman mengenai kos gerai jualan itu yang didakwa lebih rendah berbanding harga tender. SPRM juga telah menerima aduan daripada salah sebuah parti politik sebelum ini dan perkara tersebut disahkan oleh pengarah kanan bahagian siasatan SPRM Datuk Zainul Darus. Ujar beliau SPRM akan meneliti keseluruhan proses tata kelola untuk menentukan sama ada wujud sebarang kepincangan atau pelanggaran peraturan, sistem dan prosedur. Pada 21 Mei lalu, KPKT menyatakan kesediaan bekerjasama dengan mana-mana pihak termasuk SPRM bagi menyiasat projek tersebut. Tarikh akhir untuk mengemukakan borang nyata BN tahun taksiran 2024 secara e-filing bagi pembayar cukai yang menjalankan perniagaan adalah pada 15 Julai ini. Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN menerusi kenyataan berkata, ia termasuk bayaran cukai dan baki cukai kena dibayar. Pembayar cukai juga dinasihatkan untuk memastikan semua maklumat peribadi dan butiran akaun bank dikemas kini serta lengkap semasa pengemukaan borang nyata tersebut. Menurut LHDN, langkah itu penting bagi memastikan proses bayaran balik cukai dapat dilaksanakan dengan lancar jika terdapat lebihan. Dalam kenyataan itu, pengemukaan borang nyata melalui e-filing boleh dibuat melalui portal MyTax atau portal rasmi hasil. LHDN juga menyeru agar pembayar cukai mematuhi tarikh akhir yang ditetapkan bagi mengelakkan sebarang tindakan dikenakan. Buat semua peminat ungu di Malaysia, inilah momen yang anda nanti-nantikan. Kumpulan muzik dari Indonesia, Ungu bakal kembali ke Kuala Lumpur sempena ulang tahun ke-29 menerusi konsert Symphony of Ungu. Konser ini bakal menampilkan sentuhan orkestra istimewa oleh JP Denny dan Ungu berjanji akan memberikan persembahan yang penuh emosi dan bertenaga eksklusif untuk peminat di Malaysia. Lagu-lagu kegemaran seperti Cinta Dalam Hati, Percaya Padaku dan Andai Ku Tahu pasti akan menghidupkan semula kenangan indah kita bersama. Konser ini bakal berlangsung pada 12 Julai 2025 bertempat di Plenary Hall KLCC pada pukul 8 malam. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga bermula serendah RM288 di www.tiketmu.com.my Siasatan terhadap kes kehilangan Datin Sri Pamela Ling Yue masih lagi dijalankan dan tidak akan berhenti selagi belum diselesaikan. Timbalan Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Muhammad Usuf Jan Muhammad berkata, setakat ini seramai 48 saksi dari pelbagai pihak telah dirakam keterangan. Ujarnya kesulitan dalam kes ini berikutan kenderaan yang digunakan suspek menggunakan nombor pendaftaran dan cesis palsu. Malah katanya usaha menghasilkan lakaran wajah suspek juga tidak sepadan dan hanya mencapai 40% ketepatan. Pamela 52 tahun dilaporkan hilang selepas menaiki sebuah kenderaan e-hailing dari kediamannya di Kota Damansara ke pejabat SPRM di Putrajaya pada pagi 9 April lalu. Pemandu e-hailing terbabit kemudian membuat laporan polis mendakwa wanita berkenaan telah dibawa pergi oleh tiga individu yang dipercayai menyamar sebagai anggota polis sebaik kenderaan mereka tiba berhampiran bangunan SPRM terlalu berat bagi saya. Demikian respon pelakon Fasha Sanda mengenai pandangan setengah pihak yang merasakan dia layak dianugerahkan gelaran datuk atas sumbangannya kepada industri seni tanah air selepas menerima pingat jasa baik PJB daripada Tuanku Raja Perlis. Pemilik nama penuh Nur Fasha Sanda Hasan itu bagaimanapun merasakan dirinya belum layak dan tidak pernah terfikir ke arah itu. Dalam pada itu, Fasha, 41 tahun, menganggap penganugerahan PJB yang diterimanya baru-baru ini sebagai kurniaan paling tinggi kepada dirinya. Ditanya pula mengenai signifikan dia menyarungkan baju pertunangannya hasil rekaan Rizman Ruzaini ketika hadir ke majlis penganugerahan itu, dia menyatakan busana tersebut adalah salah satu koleksi simpanannya yang dirasakan paling sesuai untuk digayakan ke istana. Berita dunia, gelombang haba ekstrim di Eropah menyebabkan Menara Eiffel di Paris, Perancis ditutup kepada pelawat. Menerusi satu kenyataan di laman web menara tersebut, Paris dijangka menghadapi suhu panas ekstrim sehingga hampir 40 darjah Celsius. Susulan cuaca panas melampau, Perdana Menteri François Bayrou berkata sebanyak 16 kerajaan tempatan diletakkan di bawah amaran merah tertinggi oleh agensi cuaca kebangsaan Meteo France. Agensi itu juga meletakkan 68 buah kerajaan tempatan yang lain berada di bawah amaran jingga. Kementerian Pendidikan pula berkata sebanyak 1,350 sekolah awam akan ditutup sebahagian atau sepenuhnya jika cuaca panas melampau dilihat berterusan. Sebuah video tular di media sosial Indonesia memaparkan aksi nekat dua pencuri memanjat pagar sebuah rumah untuk mencuri cermin sisi kenderaan utiliti sukan SUV di Bogor, wilayah Jawa Barat pada pukul 4.27 pagi waktu tempatan Sabtu lalu. Rakaman televisyen litar tertutup CCTV menunjukkan dua lelaki bermotosikal berhenti di luar pagar sebuah rumah yang berkunci. Salah seorang daripada mereka dilihat memanjat pagar dan masuk ke halaman rumah sebelum mencabut kedua-dua cermin sisi SUV model Fortuner lalu memberikan kepada rakannya yang menunggu di luar. Selepas tugasnya selesai lelaki tersebut kembali memanjat pagar dan keluar melarikan diri. Ketua polis Bojonggede Assistant Commissioner Abdullah berkata, pihaknya sudah menerima laporan daripada mangsa dan sedang menyiasat kes tersebut. Anda peminat setia utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, Bottle Hip Lab, Relevant dan MM Tune? Ini berita gembira buat anda. Media Mulia Sembilan Berhad baru saja meluncurkan laman web Arah. Wow, menariknya. Kalau anda nak tahu, arah ialah laman web menyenaraikan kandungan dari pelbagai sumber berita kumpulan media mulia. Laman web arah.my adalah sebuah laman senti yang menyenaraikan semua berita yang disiarkan dalam segmen digital utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, Hiblam, Relevant dan MM2. Ini adalah salah satu usaha syarikat untuk memudahkan pembaca mencari kandungan serta maklumat yang diinginkan. Mudah kan? Dengan satu klik sahaja, anda boleh membaca dan melayari berita pilihan yang diinginkan. Bukan sekadar itu, setiap hari anda akan disajikan dengan lebih 300 kandungan dalam pelbagai kategori pilihan. Nak baca berita politik, ekonomi, hiburan, sukan secara pantas dan tepat? Juga ingin melihatkan minda dengan segmen kartun pilihan kegemaran anda? Klik saja arah.my, semua ada di sini. Tunggu apa lagi? Jom layari ara.my sekarang untuk mendapatkan berita terkini yang sahih lagi diyakini. Kita ke segmen halal niaga minggu ini. Bermula pada tahun 2016 di Skudai Johor Bahru, restoran nasi kerabu Moknap terus menjadi pilihan utama para pelanggan yang menyukai sajian pantai timur. Kini restoran Moknap terus melebarkan sayap apabila mempunyai tiga cawangan iaitu di Pantai Dalam, Kuala Lumpur, Bandar Baru Bangi, Selangor dan Skudai Johor Bahru. Pemiliknya Said Iskandar berkata menu-menu di sini menggunakan resepi asli dari Kelantan dan merupakan legasi Allahyarham neneknya. Uh, Okey, menu utama kami yang famous sekarang ni adalah uh, nasi kerabu. Okey, antara tiga cawangan ini kami ada menjaga uh, nasi kerabu, nasi kukus dan nasi belau belau Kelantan lah. Antara ayam gula, ikan gula, nasi dagang. Daging belengas, yang famous lah sekarang lah. Jadi antara menu yang meletup sekarang adalah nasi kerabu. 90% nasi kerabu di antara kelima menu tu adalah nasi kerabu. Yang datang pun nasi kerabu, yang datang pun nasi kerabu. So menu utama yang meng laut, yang laris uh, kami terjual. Uh, daging bakar black pepper, lemak bakar black pepper, kambing bakar black pepper. Menariknya 50% bahan mentah dan rempah ratus menggunakan produk dari Kelantan. Kami perak black pepper. Macam mana pun kami mesti perak satu malam untuk proses uh, bakar. So maknanya sebelum bakar tu kami mesti perap satu malam dan kami punya resipi ni sekarang ni daging tak sama macam jualan di kedai-kedai lain. Kami adalah proses kami, uh, kami dua step untuk proses bakar first kali kami bakar sebelum a uh, okey kami first kami bakar 50% dan selepas bakar baru potong kami gaul black pepper untuk proses uh, masak untuk kali kedua tu Selangor mengekalkan momentum pertumbuhan ekonomi dan mengekalkan status sebagai penyumbang keluaran dalam negeri kasar KDNK melebihi 1 per 4 iaitu RM432.1 bilion atau 26.2%. Negeri ini mengekalkan prestasi tersebut untuk dua tahun berturut-turut dengan peningkatan sebanyak 0.3% berbanding 25.9% pada tahun 2023 yang mencatatkan sumbangan KDNK sebanyak rm bilion. Ringgit. Menerusi satu kenyataan Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari berkata, negeri ini terus mencatatkan sejarah sebagai penyumbang terbesar dengan peningkatan berterusan sejak 2021. Semalam Jabatan Perangkaan Malaysia Dosem dalam laporannya memaklumkan ekonomi negara berkembang sebanyak 5.1% pada tahun berkenaan meningkat daripada 3.5% berbanding 2023 bersama peningkatan nilai kepada 1.65 trilion ringgit. Berita sukan, status dan susu pemain warisan Harimau Malaya tidak sepatutnya diperdebatkan memandangkan mereka telah mendapat kelulusan Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA. Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FEM Datuk Muhammad Johari Muhammad Ayub menegaskan semua pemain warisan telah melalui tapisan ketat oleh FIFA. Justru katanya FEM hanya mengikut prosedur yang telah ditetapkan badan induk tersebut. Menurut beliau, tiada keperluan untuk mendedahkan susu galau pemain kerana kelulusan FIFA sudah cukup membuktikan kelayakan mereka. Malah, FAM sedia mendedahkan maklumat jika diperlukan. Kenyataan itu dibuat susulan persoalan terhadap lima pemain baharu yang pertama kali diturunkan ketika menentang Vietnam pada 10 Jun lalu iaitu Facundo Garces, Emmanuel Machuca, John Irazabal, Joao Figueiredo dan Rodrigo Holgado yang telah pun mendapat kelulusan sah daripada FIFA. Gambaran awal menunjukkan beregu wanita nombor satu negara, Perlitan MTNA Tina, akan menandatangani kontrak baru dan terus kekal di bawah Naungan Persatuan Badminton Malaysia BAM. Ia berikutan kenyataan Ketua Jurulatih Beregu Wanita Kebangsaan Rosman Razak yang menjelaskan kedua anak buahnya itu langsung tidak buat perangai sepanjang tempoh rendingan kontrak bersama BAM. Beliau berkata Perli Tinah memberikan sepenuh komitmen ketika menjalani sesi latihan selain kemelut kontrak yang membelenggu langsung tidak memberi kesan kepada bergu nombor tiga dunia itu. Tambahnya prestasi turun naik Perli Tinah adalah perkara biasa dalam sukan selain menjelaskan bekas juara terbuka Perancis itu sentiasa menunjukkan komitmen tinggi. Presiden BAM Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz sebelum ini mengumumkan pihaknya memberikan tempoh sehingga tarikh terbuka Jepun yang bermula 15 hingga 20 Julai depan bagi menyelesaikan isu kontrak tersebut. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok, Khamis 3 Julai 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Jangan lepaskan konsert eksklusif Symphony of Ungu pada 12 Julai 2025 di Dewan Plenary KLCC. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga serendah RM288 di www.ticket2u.com.my. Sekian sahaja daripada saya Wan Muhammad Faris. Assalamualaikum dan jumpa lagi. you. Mm -hmm.